Okay okay. Aku orang Perlis kecil kecil cili padi. Orang Perlis memang fighter tidak takut mati dari kanga pergi arau, singgah ke barang besar. Rasa laksa Kuala Perlis memang paling gila. Orang Perlis mantap sekali, memang Perlis satu hati. Pergi gua kelam memang tempat orang bercuti. Orang Perlis mantap sekali, memang Perlis satu hati. Semoga orang Perlis sentiasa Wow wow wow. Ah Syed Kasim eh, dia beri sambutan you know hebatlah di airport Kepala Batas lah Maknanya dia dia turun daripada kapal terbang and then dia keluar daripada apa nama apa, selesai dia mengambil beg dia ramailah ramai lah uh, orang-orang uh, perleh daripada PAS, daripada ex-UMNO Ha, daripada Perikatan Nasional uh, menunggu uh, uh, Datuk Seri Syed dan Kasim itu uh, datang kepada mereka untuk bersalam uh, dan di situ saya melihat uh, spanduk-spanduk uh, dengan uh, you know cardboard cardboard itu uh, di uh, uh, ditunjukkan uh, sebegitu rupa untuk memberi gambaran yang wow uh, Syed dan Kasim uh, sudah kembali eh uh, uh, dalam you know menerajui lah ke kepimpinan tertinggi ya eh, uh, parti uh, di uh, Negeri polis lah. Kita sudah maklum kan Syahdan Qasim ni dia uh, adalah uh, bekas uh, Menteri Besar uh, dan juga bekas eh, uh, pengurusi perhubungan UMNO uh, eh, di dan apabila uh, di zaman Zahid pun kan uh, you know, uh, selepas apa nama uh, masa Sabri menjadi Perdana Menteri, Zahid menggugurkan Syedan Kasim sebagai Pengurusi Hubungan AMNO Negeri Perlis lah. Dan pada PRU yang ke-15 itu, ya, Syaden Kasim telah menganggotai PAS untuk kekal bertanding di Parlimen Arau, Okay, Dan sedia maklum dia mempunyai kekuatan yang hebat di Parlimen Arau kerana dia dah lama ha, menjadi ahli Parlimen Menteri Besar Perlis dan dia telah ha, menjalankan gerak kerja ha, untuk mengambil hati ha, orang kampung, ha, orang ha, di Parlimen beliau. Ya, dia seorang pemurah tuan-tuan, Syahdan -tuan, ha, Kasim ini. Ya, duit banyak. Ha, ha, apa nama, bernas-bernas ada share kan. <laughs> Jadi kalau kita melihat ha, cara sambutan itu, kita merasakan yang you know eh uh, Syahrin Kasim ini akan memainkan peranan yang besar eh, di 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 PRU yang ke-16 ini untuk mengekalkan uh, momentum eh uh, kerajaan uh, perikatan nasional yang sekarang ini diterajui oleh PAS. Uh, dan baru-baru ini uh, semasa muktamar uh, PAS ya uh, Syahrin Kasim dia ada masuk bertanding uh, untuk AJK pusat dia menang uh, dengan undi yang banyak eh uh, ranking pun bagus juga uh, walaupun dia uh, daripada AMNO uh, dia DNA AMNO dan sekarang ini dah masuk PAS. Uh, tapi bila dia bertanding di uh, peringkat negeri uh, dia tak dicalonkan. Tak dicalonkan. Mungkin orang-orang PAS uh, di peringkat negeri ini mereka tak nak orang-orang uh, macam dan Kassim Ini bukan uh, you know orang PAS daripada awal. Uh. Uh, dan dulu dia memang you know uh, menentang PAS uh. tapi disebabkan jelah dalam politik yang dinamik ini ya uh, semua orang boleh bertukar at anytime demi kelangsungan politik mereka. Jadi Saidan Kasim ini dia mempunyai pengaruh yang kuat dan apabila Perkataan Nasional mengumumkan yang beliau menggantikan Muhammad Syukri Ramli bagi saya itu adalah satu petanda yang terbaik bagi Perkataan Nasional. Karena Saidan Kasim ini dia dia mempunyai pengaruh yang kuat di di negeri Perlis. Dan saya melihat sekarang ini dia ada dua kategori orang PAS satu PAS yang DNA PAS lah satu lagi PAS DNA Amno. Maknanya DNA UMNO ini orang, yalah, saya dan lah. Mungkin dalam dalam politik dia dia harus mengambil kira orang yang mempunyai, you know, kekuatan popular. Saya dan Kasim ini dia popular dan dalam media sosial sekarang ini dia banyak memainkan peranan dengan menggunakan media sosial eh, untuk mendekati anak-anak eh, muda dan saya melihat eh, Syairan Kasim mempunyai aura yang begitu eh. cuma ialah yang bagi saya perlis ya eh, dia memerlukan satu dimensi yang baru eh. perlis mesti ada kita namakan perlis baru kalau kita masih lagi recycle pemimpin-pemimpin eh, yang lama kononnya mereka ini berpengalaman eh, ialah pengalaman masa dia menjadi eh, menteri Samno dan pada ketika itu pun bagi saya dari segi pelaburan yang masuk ke negeri Perlis, you know, peningkatan peluang pekerjaan anak-anak muda, tidak ada yang bagi saya pada masa dia, dia lebih banyak membuat you know, pembangunan, projek-projek stadium, bangunan persekutuan, hotel macam-macam pada zaman saya dan Kasim, maknanya Perlis pada ketika itu ialah dia lebih kepada pembinaan infrastruktur. Dan dia tidak melihat bagaimana nak menambah peluang Ha, pekerjaan, peluang ekonomi Bagi saya tidak ada ketika itu Ialah pada masa dia Unimap dibuat ha, Dan dia juga You know ha, ha, Tak tahulah orang kata lah Tak apalah kita tak payah sebut lah itu ha. Jadi bagi saya PAS dia Memerlukan ha, Maknanya dia nak ambil advantages Daripada kelebihan saya dan Kasim Kerana kalau dia nak nak, nak nak Ada kekuatan dia sendiri Dengan menampilkan Pimpinan-pimpinan PAS yang ada sekarang ini Bagi saya Tersasar jauh uh, Shukri Ramli dia tak tak ada aura tak ada aura bagi saya dia you know takat menteri besar biasa biasa je bagi saya tak ada apa sepanjang 2 tahun lebih ini tak ada apa something wow yang dibawa oleh Muhammad Shukri Ramli uh, dan begitu juga dengan esko esko beliau yang muda yang tidak mempunyai pengalaman di dalam you know mentadbir negeri Kan? Uh, maknanya mereka menjadi uh, wakil rakyat pun pada ketika itu you know mungkin nasib eh, nasib beruntung eh, pada siapa yang bertanding pada PRU yang ke-15 hari itu kerana pada ketika itu ialah negeri-negeri SG4 ini mereka memang nak nak nak, nak switch government eh. dia bertukar AMNO yang telah berkhidmat di Perlis ni sekian lama mereka tolak begitu saja sehingga tidak ada satu kerusi pun untuk AMNO Ha? Ha, itu yang saya nampak lah eh. Mana UMNO dah buat macam-macam Ini -macam, pelih ni Saya tahulah Saya pun orang You know uh, Nenek saya uh, Adalah seorang menteri besar kan bekas menteri besar Tan Sri Syed Ahmad Saya cicit dia uh, Dan kita melihat ialah UMNO dah You know pada ketika itu Memang dah buat yang terbaik Tetapi uh, Bagi pengundi-pengundi muda Mereka tidak melihat You know, track record yang dibuat sebelum ini mereka melihat pada ketika ini dan pada ketika uh, PRU yang ke-15 itu itu kali pertama uh, mereka mengundi dan mereka pun tak tahu mungkin mereka terikut-ikut. Jadi bagi saya pada PRU yang ke-6 ini kita melihat pengundi-pengundi uh, muda adakah mereka berubah? Uh, adakah mereka tahu dinamik politik sekarang? Uh, adakah mereka mahu uh, apa yang you know hendak uh, ditawarkan oleh pemimpin-pemimpin sekarang? Adakah mereka mahu... masih lagi berharap kepada pemimpin-pemimpin veteran seperti uh, Syailan Kassim ini untuk terus uh, uh, memimpin Perlis eh. Tadi saya tengok ada satu you know board uh, bot tu menunjukkan uh, Syailan bakal menteri besar Perlis. Wow eh. Dia memang berhajat pun eh dia nak nak jadi lagi ya eh, menteri besar Perlis. Dia dah jadi menteri besar hampir 11 tahun ke 12 tahun. Agak lama tuan-tuan. Uh, Syailan Kassim ini. Jadi apapun... Uh, terbaiklah eh sambutan begitu bagi saya normal lah kan kan er, nak menunjukkan yang wow aku baliklah ada orang sambut ada orang ada orang raikan nah itu yang sekarang ni bagi saya ah normal sangatlah cara-cara begitu tuan-tuan kita nak satu politik yang barulah lah bukan sekadar duk sambut pemimpin macam tu eh menunjukkanlah Ha, baru ni ramanan pun ada juga di Sabah kan dia buat benda yang sama juga kan bila keluar ramai oh, yang reformasi reformasi bagi saya yang normal sangatlah ha. kalau kalau begitu punya nilah bagi Cut. tak ada benda sangatlah cai cai cai